Black pink in your area Black pink in your area Been a bad girl, I know I am And I'm so hot, I need a fan I don't want a boy, I need a man Pomba ya. Ya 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 Pomba ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Bom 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 Oke. Okay, Oke, hi semua. So, a uh, Cekso bersiaran daripada X di uh, menggunakan aplikasi XSplit di Facebook uh, e-usahawan uh, jadi daripada aplikasi ni ke uh, Facebook tu dia lagging jadi cik su tak tahu dia dah keluar ke belum tapi bila cik su nampak ada 33 viewers maka dah tepat pukul 9 jadi cik su teruskan kita punya sesi kepada usahawan ataupun individu yang sudah pun berada di hadapan page uh, e usahawan uh, check cara-cara nak share ialah klik dekat bahagian bawah dia ada share so tuan-tuan boleh sharekan video ini ha ah, cik buka juga eh Uh, sharekan video ini di personal Facebook Tuan-Tuan, di Facebook Page Tuan-Tuan uh, dan juga mungkin boleh copy link. Siapa yang guna handphone boleh copy dan copy link ini ke uh, WhatsApp Group. Kita tengok sekedapkan sebelum kita bermula. Okay, so uh, cik sudah nampak ada yang dah share kan ada yang uh, nak uh, share watch party so cik su pun boleh start watch party dekat bawah tu dia ada start watch party so kita uh, boleh macam tonton bersama so kita boleh share dekat kita punya timeline timeline ni maksud dia uh, profile so kita boleh katalah live topik uh, in how to use instagram To influence audience. Okay, sharekan Sebab kita tak tahu kan malam-malam uh, PKP, ada orang panggil MCO, Movement Control Order Ada orang panggil RMU, Restricted uh, Movement Order Ada panggil PKP Perintah Kawalan Pergerakan So kita tak tahu mungkin Malam-malam uh, ni dia dapat idea Daripada sharing yang uh, kita Sama-sama kongsikan o audience. Kenapa cik Su kata kongsikan Sebab bukan Okay, cik Su sharekan Sebab kita tak tahu kan malam-malam PKP yang diorang panggil MCO Movement Control Order orang panggil RMU Restricted Movement Order ada panggil PKP Perintah Kawalan Pergerakan so kita tak tahu mungkin malam-malam ni dia dapat idea daripada sharing yang kita sama-sama kongsikan kenapa kita kongsikan sebab share kan sebab kita tak tahu kan malam-malam PKP ada orang panggil RMCO Movement Control Order Ada orang panggil RMO Restricted Movement uh, Order Ada panggil PKP Perintah Kawalan Pergerakan So kita nak tahu mungkin Malam-malam ni dia dapat idea Daripada sharing yang Kita sama-sama kongsikan Kenapa kita kata kongsikan Sebab Bukan cik sharekan Sebab kita tak tahu kan Malam-malam PKP Ada orang panggil Okay, jom kita pergi ya kejap, yeah. ya. Sambil tu, kongsikan masuk dekat kita punya Facebook page, masuk dekat kita punya <telefonik> WhatsApp, ajak kawan-kawan tengok. Jangan risau dia tak susah, macam taklah uh, yang susah-susah, yang kena buka-buka laptop. Dia just simple-simple je, uh, sebab kita banyak guna kita, <telefonik> kita, kita, bukan kita punya Facebook says, page, masuk dekat kita punya WhatsApp, ajak kawan-kawan tengok pendapat, jangan risau, dia tak susah Entonces macam taklah temuk, uh, yang susah-susah yang, yang kena buka-buka laptop dia just simple-simple je sebab, uh, sebab kita banyak guna kita buka, kita kan buka kita, 3 punya, 3 Facebook masyarakat masyarakat masyarakat. kita punya Facebook page masuk dekat kita punya WhatsApp ajak kawan-kawan tengok jangan risau dia tak susah macam taklah yang susah-susah yang kena buka-buka laptop dia just simple-simple je sebab kita banyak guna kita kita buka kita punya Facebook page masuk dekat kita punya WhatsApp ajak kawan-kawan tengok Jangan risau Dia tak susah Macam tak uh, Yang susah-susah Yang kami buat-buat laptop Itu simple-simple je Sebab kita lah. banyak Kena kita Kita buka Kita buka Facebook Jangan risau tak susah Macam tak Yang susah-susah Yang kami buat-buat laptop Itu simple-simple je Sebab kita banyak Kena kita Kita buka Kita buka そして、この、1000円

aia iaimanmaytamo aa alikisi aaaaa iediioeaeaisiianankoatinones atatioisoaiseaea anoaaatanmo aeloa oisi Tinggalkan komen dekat page E usahawan ya eh. cik Su ada share uh, watch party dekat cik Su punya profile tapi takut komen uh, tuan puan dekat situ nanti cik Su tak nampak tak baca dan uh, tak seronok dah kita kan nah, lain kali tak nak tinggal komen dah dekat cik Su sebab tak reply kan uh, so masuk dekat betul-betul page E usahawan tinggal komen dekat betul-betul bawah uh, bawah cik Su uh, live okay? Okay. Okey, ha Cik Su baru lah dapat baca komen. Oh, subhanallah. Ramai orang tinggal komen kat sini. Tadi Cik Su tak dapat langsung baca komen. Dia kata suara tak dengar langsung. Stop live better. Okey, tiba-tiba okey. Oh, alhamdulillah. Dah okey. Um. Thank you so much. Untuk yang tinggal komen, Cik Su minta maaf. Tadi Cik Su berusaha nak membaca komen. Tapi komen-komen tu tak keluar. Sampailah uh, admin kena WhatsApp Cik Su. So, sekarang ni Cik Su dah uh, harap uh, tuan-puan dah boleh dengar suara Cik Su. Eh? Okay. So kita teruskan. So hari ni kita tak cerita teknikal, kita cerita yang uh, sikit common sense, common sense yang kita tahu, kawan kita tahu dan tuan pun tinggalkan komen. Cik Su sangat berbesar hati sebab yang paling pandai bukan Cik Su kan, yang paling pandai kita semua. So keep on sharing dan keep on uh, adding any information yang uh, tuan puan pun nak kongsikan dengan kawan-kawan semua. So, uh, hari ni kita dikuasakan oleh Facebook dan juga MDEC. So, Cik Su merupakan seorang digital marketing professional yang Um, telah pun menduduki uh, exam untuk uh, menjadi digital marketing professional. So sekarang dekat uh, Malaysia ni digital marketing course dia baru. Dia baru so antara yang terawal ialah uh, MDEC iaitu Malaysian Digital Economic Corporation yang dia melahirkan uh, ramai trainer dalam bidang in, uh, dalam bidang social media dan digital marketing. So Cik Su adalah antaranya. So Cik Su juga merupakan seorang Uh, master trainer e-usahawan. So master trainer e-usahawan yang uh, telah bersama dengan MDEC sejak tahun 2016 untuk mengajar rakyat Malaysia online marketing. Online marketing asas eh. Sebab masa tu kerajaan dia nak bagi rakyat Malaysia ramai-ramai ni pandai pasal online marketing dan usahawan semua boleh guna online marketing tools ni sebagai dia punya medium pemasaran. Ketika itulah 2016 dan it happened daripada tahun 2020 kita diuji dengan satu uh, satu apa cubaan uh, latihan uh, kesabaran iaitu apabila kita uh, seluruh dunia mengalami uh, pandemik uh, di mana kita semua tak boleh keluar kan kita semua tak boleh keluar so kita kena a uh, trainer macam Cik Su yang dahulunya Cik Su memang kena cakap depan-depan maksudnya walaupun Cik Su mengajar online marketing memang Cik Su mengajar di bahagian di hadapan tapi oleh kerana uh, COVID-19 yang membuat kita menjadi lebih baik insya-Allah so Cik Su sendiri pun belajar menggunakan explit macam aplikasi yang tuan-puan tengok ni a uh, macam mana nak sampaikan dengan lebih baik kepada tuan puan begitu juga kita semua so setiap sesuatu yang berlaku pada kita tu sebenarnya kadang-kadang untuk bukan kadang-kadang biasanya untuk menaik tarafkan diri kita so hari-hari teruskan belajar dekat e usahawan sendiri page e usahawan Ah, Cik Su nampak ada kawan-kawan dah tinggalkan komen Terima kasih Puan Marina Thank you yang tinggalkan email sebab Cik Su akan hantar slide Bagi yang tak dengar awal-awal tadi tu Cik Su kata Cik Su akan hantarkan slide Setiap minggu Cik Su live 2 kali Dekat Facebook e-usahawan Tapi rezeki dia malam ni sekali Esok pukul 11 pagi Di page e-usahawan juga Dan malam esok di page e-usahawan juga Topik dia ialah SEO Search Engine Optimization Hari ni topik di Instagram. Tu hari sebab hari ni Cik Su uh, memakai topi sebagai uh, certified Facebook trainer. Sebab dekat Malaysia dia dah ada beberapa orang uh, trainer yang disertifikan untuk mengajar uh, Facebook. So biasanya kami akan dapat latihan terus daripada Facebook uh, untuk di deliver. So hari ni kita berbual-bual, kita uh, kita just uh, uh, brainstorm macam mana kita nak influence kita punya audience di Instagram. Sebelum ni kita dah ada live, kita dah ada uh, Puan Salwa, Coach Salwa. It's very good dia punya sharing tentang Facebook dan juga ada Uh, Coach Nurul Huda uh, juga bercerita tentang Facebook dan hari ni Cik Su cerita tentang Instagram dan nanti Coach Chester, uh, Cik Su rasa, nanti tarikh dia Cik Su semak, dia akan berkongsi tentang uh, Facebook, macam mana nak uh, analyze balik yang kita punya Facebook ni berkesan. Eh? Okey. Mari kita teruskan. Hari ni kita punya topik macam nak guna Instagram untuk influence audience. Kalau pun tinggalkan email. Share dekat bawah ni. Ada share. Cik Su nampak sharer. -er. Syahirah Rajihan. She is a sharer. -er. Dia kalau orang tu dah share dia akan tinggalkan sharer. ah sharer. So ada Syah Jamilah tinggalkan uh, komen. Hai Coach Su. Hai. Haa. So hari ni Cik Su pakai lawa sikit lah sebab tak keluar rumah kan. Haa. Okey, jom kita teruskan eh. Okey, bila kita kata kita nak guna Instagram, macam mana nak uh, Instagram untuk influence audience. So, kita akan pergi dekat slide yang pertama. Okay, untuk slide pertama ni ialah kita kena tahu siapa dulu audience. Dalam cerita ini, cerita ni eh, kalau tuan-tuan macam apa Cik Su tengah cerita ni? Cik Su tengah bercerita tentang Instagram. So, kalau katakanlah kawan-kawan uh, ialah seorang usahawan. So, kawan-kawan kena ada account Instagram. Kena ada. Maksudnya, siapa yang tak ada lagi, dia, dia ada satu buku. Biasa Cik Su akan ada satu buku tulis, oh lepas live Cik Su ni, aku kena buka account Instagram. Kena buka lah eh. Okay, bila kita buka maksudnya kita kena ada Facebook dan juga Instagram. Awal-awal dulu waktu kami bermula e-usahawan tahun 2016, kami kena ajar semua rakyat Malaysia guna Facebook waktu tu. Memang waktu tu macam Uh, it's not easy kan orang dah biasa jual depan-depan sebab depan-depan ni senang kita jual Avon kita jual apa lagi yang kita jual kat depan-depan minyak kan Allah tak payahlah nak ambil-ambil gambar lah, tak macam tu kita jual je memang orang akan beli berapa 5 ringgit 10 ringgit 7 ringgit kan uh, tapi bila kita kata jamil acik ambillah gambar ya Allah uh, dia baik dia uh, acik tu lah jaja cuma macam uh, uh, masa kelas dia ikut lah tapi lepas tu dia rasa macam susah nak ambil gambar uh, kalau sebab kalau kat depan-depan senang boleh jual itu uh, kalau dia Um... cuba berlatih daripada hari tu, dia maksudnya dia dah cuba berlatih dengan online. Waktu macam sekarang kita tak boleh keluar. So dia bukan lagi satu uh, Isu ataupun masalah yang besar di mana jualan masih boleh diteruskan, kan? Okey. So waktu tu zaman Facebook macam semua orang kena ada Akaun Facebook. Jadi kadang-kadang cik tu kata saya tak ada email. Ah cik ada smartphone mesti ada email. So kita orang pun akan bukakan dia punya phone dekat setting tu, createkan satu akaun Facebook. Jadi siapa yang dah ada uh, Facebook Uh, pendek kata dia uh, kena ada Instagram bagi tuan tuan yang menonton kalau katakan ala simple je Cik Su suruh ada akaun Instagram saya dah 18 tahun ada uh, contohnya tipulah tu kan Instagram baru je tahun 2012 kan tapi Cik Su nak kata simple Cik Su uh, uh, kena ada je uh, simple untuk kita tak semestinya simple untuk untuk orang lain. Kadang-kadang ada orang tu dia baru masuk page e usahawan nak belajar e usahawan. Jadi macam kadang-kadang kita kita ni dah advance ke depan kan. Kawan kita ni baru nak tulis, -tulis. cik suka nak cakap kenapa kena install Instagram. So benda tu satu benda yang besar kat dia. Nanti nak kena install. Dulu-dulu orang tak suka install Instagram sebab dia di Instagram ni dia visual, dia dia apa? Gambar Dia loading banyak gambar jadi uh, orang uh, tak nak uh, kalau macam dia punya phone penuh dia akan uninstall Instagram dulu sebab Facebook dah ada untuk bersosial kan tapi sekarang uh, handphone dah uh, makin canggih bila kita renew-renew setiap 2 tahun yang phone tu kita akan uh, dapat phone yang bersaiz besar dan kita memang kena ada orang kata basic lah tak boleh dah ada calculator je dekat handphone tu kena ada Facebook dan juga Instagram tu basic eh. Okay, so Cik Su baca a few ada dekat sini. Dia kata ada yang tinggal email. Email ada yang share. Mentor Halid, thank you so much. Ahmad Najib daripada Ahmad Najib, Najib RPH, Abdul Halim. Tinggalkan uh, email untuk Cik Su hantarkan slide yang Cik Su ada ni. Dan ada juga Harun. Saya pelajar UMK urus, jurusan keusahawanan. Thank you Harun. Tinggalkan uh, email untuk Cik Su eh. Okay. So basically kena ada Facebook, kena ada Instagram. Dan kena ingat Instagram yang kita ada today lain eh. Walaupun kita nama Cik Su ni Suraya kan. Bila Cik Su buat satu bisnes, nama bisnes Cik Su tu ialah uh, Luna Tots. Dia jual pam susu, dia jual makanan banyakkan susu, dia jual lampin untuk baby. Boleh? So, Instagram Cik Su kena nama uh, Lunatox. Boleh? Maksudnya walaupun saya Suraya, nama bisnes itu ialah Lunatox. Jadi saya kena buat satu Instagram yang bernama Lunatox. Ah ha, macam tu. Sama juga kalau Cik Su ni Suraya, oh saya sekarang saya buat consultation, saya ajar online marketing. Okey, jadi nama bisnes saya ni Luna Works. Luna Works ni saya kena buat satu Instagram yang bernama Luna Works. Okey. Kalau lah kita kata Cik Susu saya sukalah ambil gambar, saya semua benda saya suka ambil gambar kan. Okey, kalau kita suka, bukan kalau kita suka, memang kita kena ada kena buat satu Instagram nama dia Suraya Ali. Boleh? Maksudnya kita macam topi yang uh, berbeza-beza. Kita kena duduk uh, sebab nak buat apa pun kena fikir dulu. Okey, sekarang aku nak buat Instagram ni coach Susu suruh buat. Uh, nak buat nama apa dah? Uh, bantai je lah. Okay. Bantai tak apa. Instagram boleh bantai sebab nama boleh tukar kemudian. Facebook, uh, bila kita dah buat Facebook page, susah nak tukar nama. Tapi, tak syok lah bantai ni kan? Kalau boleh macam kita fikirlah dulu. Okay, sebenarnya kita punya bisnes ni nama apa? Nama apa, baru senang nak buat nama apa. Tapi jangan fikir lama sangat lah. Nanti tengok-tengok dah tahun 2021. Kan? Uh. So... Ah, so uh, apa tadi kena ada Facebook page eh, sorry cik cakap sekarang topik Instagram kena ada Instagram Suraya Ali kena ada Instagram Luna Words kena ada Instagram Luna Thoughts ok katalah satu orang dia punya phone dia boleh ada 5 Instagram account boleh eh? Terima Instagram account. Maksud dia, terima Instagram account ni, kalau dia boleh lah, dia boleh login. Katalah Suraya Ali satu account. Luna tak satu. Luna work satu. Lepas tu mana dah tahu usahawan ada kan? Lepas tu usahawan uh, ambil cik Su jadi admin. Contoh jadi admin. Cik Su ada username dengan password boleh e eh, usahawan tambah satu. Ha, apa lagi? Katalah kawan Cik Su bisnes uh, bisnes logistik. Katalah kan? Lepas tu dia ambil servis Cik Su untuk update Instagram. Dia bagi Cik Su username dan password. So Cik Su dah boleh ada lima-lima ni dalam phone Cik Su. Boleh macam tu eh. Maksudnya, as long as kita ada username dan password, kita dah boleh log in account tu. Tapi Instagram, dia tak boleh, uh, tak dia tak ada role yang berbeza. Maksudnya, uh, orang ni kita lantik editor, orang tu kita lantik, uh, apa kan ada orang uh, advertiser. Dalam Instagram tak ada. Once orang dapat kita punya username dan password, dia lah admin, dia lah segala-galanya. Dia nak edit semua gambar kita ke, dia nak archive ke, dia nak tukar kita punya details ke atau ha, pro and con dalam Instagram lah. Tapi apa Cik Su nak cuba cakap, semua orang kena ada, semua orang kena fikir satu nama Instagram dia. Boleh? Okey, bagi yang biasa dekat uh, biasa dekat uh, dekat Facebook, dekat Facebook dia ada role, role, role tu maksudnya admin, editor, advertiser, dia ada lagi bawah-bawah tu. Bagi Instagram tak ada. Okey. Lepas tu yang kat sini dia kata, oh Samsukah atau Samsukah kata, Kak IG boleh buat live tak? Uh, boleh. Semua uh, Cik Su pun tak berapa cuba sangat dekat Instagram. Sebab biasanya bila kita biasa online marketing ni, dia, dia, uh, uh, dia ialah, kita biasanya kita akan mahir dekat satu tempat. Dan biasanya kita akan ambil masa untuk berubah. Uh, macam Cik Su, Cik Su biasa dengan live, eh dengan live dengan Facebook. Jadi macam orang uh, kata pecah mata live. Uh, Facebook tu boleh tekan lah mana nak tekan tahu lah dia punya button tu kat mana kalau Instagram ni pun it's new dia bermula tahun dalam 2012 macam tu Facebook mula 2007 eh 2005 macam tu jadi dia ambil masa lebih kurang 7 tahun so kalau orang kata kalau ada anak tu anak nombor 2 anak pertama dah masuk sekolah darjah 1 baru lahir anak kedua kan so dia macam satu benda yang baru jugalah so IG boleh buat live okay. Kemudian, Cik Su baca ya. Eh. Kawan-kawan yang tulis komen, yang nak tambah-tambah. Cik Su memang bukan yang paling pandai. Coach-coaches, trainers boleh tinggalkan komen. So, dia kita cerita pasal Instagram. Setiap orang kena ada satu Instagram. At least, kalau macam lah ada yang uh, hadir ni. Cik Su, saya tak ada plan lah lagi nak buat bisnes apa-apa kan. Tapi macam uh, saya saya kena ada ke Instagram. Kena ada. Sebab sekarang lah tuan-puan kena praktis uh, guna Instagram tu. Praktis tu apa? Guna hari-hari. Upload hari-hari barulah nanti bila waktu dia tiba kita dah advance kita dah pandai kat depan jadi bila orang cakap tu kita macam dah boleh uh, dah boleh tahulah apa yang sedang berlaku kan kita tak jauh sangat sebab sehari eh, hari demi hari akan ada makin banyak media sosial yang uh, bertambah macam sekarang dah ada Twitter bukan sekarang dia dulu dah ada kan Twitter uh, siapa yang dah familiarize diri dia dengan Twitter dah pun ke hadapan siapa yang baru nak try oh nak tekan mana ni tweet ni ni apa? Retweet ni apa? Repost ni apa? Malas eh. Ha, so, tak biasa. Dia bukan pasal uh, Bagus atau tak bagus. Tapi sebab tak biasa Buat dan kita akan kena mulakan balik Sebenarnya tak jauh banyak pun function dia Kan. Dan juga dia sekarang dah ada Link in. Link in untuk, link in untuk something yang lebih professional. Mudah Digunakan. Tapi ada sikit perbezaan Dan uh, yang terbaru Budak-budak sekarang dia suka pakai TikTok Orang besar pun boleh guna. Tapi kalau Kita tak biasa, kita akan rasa pelik lah Tapi kalau macam siapa dah biasa Facebook Orang kata macam tahun 2010 ni saya nak start buat apa Cik Su. Start uh, biasakan diri dengan Instagram. Siapa yang dah biasa dengan Instagram dah boleh upgrade kepada next pula. Mungkin nak mahirkan diri dengan Twitter pula kan. Ah, so kita fokus hari ni untuk Instagram. Okey. So ada tulis Abdul Halim kata nampaknya kena tambah IG. Ah, kalau tuan ada Instagram uh, kalau ada bisnes yang berbeza dengan uh, dengan audience yang berbeza kat tepinya kita belajar audience eh? tuan kena ada uh, kena ada IG yang berbeza. Okey, mari kita pergi dekat tajuk cik Su ialah macam mana nak mempengaruhi atau uh, how to how to use Instagram, macam mana nak guna Instagram untuk mempengaruhi audience. Of course lah kita pengaruh dia untuk dia membeli dari kita lah kan. Uh, so tapi uh, dia ada tiga topik besar lah. Pertama topik audience, kedua topik influence, ketiga topik Instagram. Uh, jadi Cik Su pecahkan Cik Su pecahkan. So, um, sekarang ni kita mula dengan audience dulu. Sebelum tu Cik Su jawab, uh, Puan Dewi cakap macam nak bagi role dekat IG, bagi staff manage IG produk kita. Yang ni, uh, Dewi, yang Cik Su tahu, uh, dia satu username dengan satu password je. Tapi, mungkin uh, digital marketing lain, trainer yang lain tahu, mungkin kita boleh tambah dekat bawah tu kan. Tapi, as far as Cik Su tahu, satu username dengan satu password tu je yang boleh... Akses kita punya IG so sebab tu kadang-kadang orang tak bagi dia punya IG pasuk kat uh, orang ramai siapa yang buat design tu buat design upload kat satu tempat satu orang admin tu je yang akan upload uh, especially dekat IG kalau sumber perniagaan dia ataupun dia sangat mahir dekat IG audience dia berkumpul dekat IG dia akan sangat jagalah benda tu eh. Okey kita pergi dekat yang pertama iaitu audience. Audience ni ialah a uh, key untuk segala-galanya. Kita esok Cik Su cerita pasal SEO nak nak menulis pun kena tahu audience apa baca. Kalau nak jual barang pun kena tahu audience ni buat apa. Katalah katalah tuan-puan macam alah Cik Su hmm, ni macam tak payah cerita pun tahu kok audience kan jisu menyiaga uh, 13 tahun 13 tahun so masa tahun pertama tu okey sebab kita seorang buat kan tu tahun kedua kita dah ada staff okey lagi dua orang tiga orang kita boleh lagi kan tapi cuba bayangkan kita kita dapat student intern kita bayangkan eh uh, kita ni dah biasa ni student kita, uh, kita punya audience uh, kita punya apa uh, team ni semua dah mahir dah tahu dah pasal kita nak target audience siapa kan macam kita tak payah cakap banyak dalam satu ayat yang pendek kita tak payah cakap banyak dia tahu kita nak jual kat siapa tapi cuba kita ada student intern dan kita kena brief dekat dia ataupun kita suruh kita punya staff brief dekat dia okey bisnes kita ni buat apa kita ni jual kat siapa dan tengok macam mana kita punya team explain pada dia ataupun tengok macam mana diri kita sendiri explain dekat dia contoh contoh eh cik saya bagi satu topik uh, satu produk Produk uh, Cek Su antaranya ialah The Merc Story. Dia lah makanan untuk banyakkan susu ibu tau. Makanan untuk banyakkan susu ibu. So, uh, makanan... Uh, Uh, audience ni sebelum tu eh audience ni kita boleh dapat satu kita boleh teka-teka lah teka-teka ni pun dia bukan uh, pick daripada langit pun kita macam agak lah kita punya competitor tu dia jual dekat siapa so kita dah boleh agak lah oh dia jual dekat sini lah kita kita pun uh, stock stock ya orang sekarang stock juga dia punya IG dia punya Facebook kan IG tu Instagram eh Facebook tu kadang-kadang cik so, panggil FB lah eh Okay kita pun tengok juga siapa yang tinggal komen pergi juga klik tengok anak dia berapa so kita dapat lah ada idea orang kata oh, dia avatar okay. Ah, avatar ni macam uh, orang yang beli daripada dia ni siapa? Kita dah boleh tahulah. So, kita pun come out lah dengan kita punya kan? Okay. Cik, berbalik pada the Mark story tadi. Bila Cik Su jual, masa tu dah tahun keempat, kelima kan. Cik Su start tahun 2011. 2011 demo story tu. Luna Talks dulu, kita baru demo story. Cik Su ni buat briefing lah. Kita ada meeting kan. Cik Su pun briefing. Okay. Uh, demo story ni kita akan jual. Kita target pada ibu-ibu yang sedang hamil. Ah uh, Ibu-ibu yang sedang hamil. So lepas tu dia dapat baby. Masa dia kat hospital tu dia cari. Dia nak beli demo story. Dan uh, nurse tu pun akan cakap lah. Uh, ni cubalah demo story. demo apa. Entah. Macam uh, tu lah. Itu what I have in my mind. Tapi orang yang paling tahu sebenarnya ialah orang yang selalu deal dengan uh, dengan apa? Uh, audience dengan dengan ibu tu. So, uh, uh, bila duduk dengan sales person, sales person cakap Cik Su sebenarnya kan, yang paling ramai beli demot story ni ialah ibu-ibu yang nak balik bekerja. Maksudnya, dia dah uh, bila kami tanya, oh anak umur berapa pun? Anak umur 2 bulan, 3 bulan. Oh, uh, nak masuk kerja dah ni. Masih dalam pantang susu banyak. Uh, susu so sebenarnya audience kita dia kata, dia tak cakaplah audience kan. Dia kata sebenarnya kami uh, Uh, the demot story ni jual dekat orang yang nak balik kerja sebab ibu-ibu ni bekerja. Jadi topik kita-kita nak update dekat Instagram, kita jangan kita tak ayah cakap pasal ibu hamil sangat. Kita cakap pasal uh, ibu nak ready susu ibu before kembali bekerja. Okey, tuan puan dapat tak poin je isu ni? Maksudnya walaupun satu produk, produk banyakkan susu kot kan yang akan diminum oleh ibu uh, untuk banyakkan susu ibu dia. Tapi kita kena tahu masa anak dia umur berapa yang dia sangat cari. Baru senang kita nak buat copywriting, nak update gambar. Barulah senang Cik Su nak ambil gambar mak tengah kerja ke, gambar mak tengok phone dengan anak dia ke. Sebab kita betul-betul tahu audience mana yang kita nak pergi ataupun kita nak capai. Boleh? Tu baru produk uh, baru produk uh, Cik Su. Ada seorang kawan Cik Su ni, audience eh, dia ada consumer, ada niche. Kau kau boleh tengok dekat sebelah uh, sebelah Cik Su tu, ada dia punya uh, ringkasan, tapi Cik Su cerita je, kawan Cik Su ni dia jual tudung. Okey. Tudung lah, ramai orang jual tudung kan? Tudung ni, tudung dia, tudung dia Uh, tudung ni uh, brand scarf sweet honey ah uh, scarf sweet honey dia dah dekat 6 tahun 7 tahun dah dalam dalam market so masa tu masa tu cik Su macam macam tudung kok kan tudung hmm uh, dia promote lah. dia ni tak promote pun. Dia sama grup dengan Cik Su kan. Usahawan. So macam Cik Su nak kenal betul-betul kan. Siapa yang beli sebenarnya. Eh? Dia punya tudung ni. Di tudung dia ni macam. Uh, dia akan buat satu design. Dia macam tak payah pin. Pakai sini. Pusing sini. Lelik pusing dah kan. So satu tu, tudung dia akan keluarkan uh, 7 warna uh, ke 15 warna. So Cik Su pun tanya, siapa yang beli? Yang beli dia punya tudung, dia tak target ramai-ramai. Dia tak target orang kerja bank ke, dia tak target Cik Su trainer ke, dia tak yang pemalas uh, gosok tudung ke, dia tak dia tak target. Dia cakap, dia target cikgu. So, dia tengok dekat PJ, dekat PJ dia dekat uh, Selangor, uh, dia dekat dekat Sungai Besi. Kuala Lumpur, dekat tu ada sekolah. Cikgu ni, cikgu ni, bila cikgu hari-hari pergi kerja pakai tudung. Mela semua orang kan, semua orang Muslim lah, Muslimah banyak pakai tudung. Bila pakai tudung, duduk pula dekat bilik guru. Bilik guru tu, satu sekolah kadang-kadang ada sampai 60 orang guru, dia cakap kan. Cikgu ni pula, dia hari-hari dia mengajar tau. So macam dia tak syok lah kalau hari ni pakai tudung ungu, esok tudung ungu sama lagi, esok tudung ungu lagi, esok tudung ungu lagi. Macam walaupun dia tak tahu lah dia selfie ke tak kan. Kalau dia selfie lagi lah dia stress tudung dia sama warna. Tapi dia tapi dia nak kelainan. Macam uh, kau dah mengajar orang yang sama, jumpa orang yang sama. So, satu cikgu ni kalau dia suka, dia akan beli tujuh warna set, -set. Maksudnya, macam ni, tu tudung yang sama, Uh, dia berdua lah nama macam ni Seri, Seri Dewi lah contohnya pattern Seri Dewi, uh, cikgu ni beli ungu pelan, lepas tu ungu pekat lepas tu ungu pink-pink sikit uh, lepas tu uh, hijau, lepas tu biru uh, maksudnya tujuh warna tu dia beli dan bila dia basuh bila dia basuh, uh, audience dia bila dia basuh dia dia sidahlah kan hujung minggu kan cikgu basuh tudung semua orang basuh kan ada uh, dia sidai tudung dia warna-warni tu dia ambil gambar dia hantar dekat uh, scarf sweet hani tu so scarf scarf ni ha happy so dia akan hantar bagi hadiah balik dekat cikgu tu cikgu tu pun happy bagi tahu dekat kawan dia orang perempuan dia memang macam ni tau dia kalau dia tengok dia sebenarnya semua perempuan dia cantik tapi dia akan cantik lagi cantik bila dia happy okey bila dia happy kan kawan dia pun tanya Ui lawanya tu dia cantik ni apa? Dia mana macam cikgu punya flip ah, macam ni sini. Ha, ni ha ha kan macam ni kan. Ni cantik tudung apa ni? Dia pun akan tunjuk brand tau. Encik Su tak ada. <laughs> Kata lah dia tunjuk kat sini brand. Ah, ha, ni ha brand dia. Dia cakap kan? Ni ha brand dia kan. Okay. Lepas tu beli kat mana? Beli online je. Dia hantar macam-macam warna dia. Dia pun buat keluar phone dia. Ha, tengok ni. Tengok ni. Ni ni ni. Ha, waktu collection baru keluar. Banyak keluar kan. So kawan dia pun nak juga. So kawan dia pun akan beli. Okay. Word of mouth. Memang sangat powerful. Walaupun hari ni kita belajar cik suar. Hari ni cik suar ajar Instagram. Ajar online. Ni cerita pasal word of mouth. Sebab kita kena combine kan antara online dan juga word of mouth. Okey, berbalik pada scarf sweet honey tadi tu, dia adalah kecawangan dia kan dekat sungai besi. Tapi target dia memang cikgu dan dia jual dekat Facebook dan juga Instagram. Kalau tuan-tuan nak pergi nanti boleh pergi tengok kan. Tengok dia punya marketing. Tapi dia tak adalah macam orang kata Seri Dewi tu tak adalah uh, satu je. Nanti ada yang lain pula. Ada yang lain pula. Dia sentiasa kamak dengan new design. Kejap. Yang sini kosong lagi nanti dia ada macam ni sama tapi ada batu-batu pula. Uh, so sebab dia really tahu dia punya audience. Dan kalau uh, cikgu dia kreatif tau. So dia akan cakap cikgu-cikgu uh, uh, tu macam boleh bagi feedback. Macam dia akan cakap Kak uh, dia panggil siapa tu Kak Fa kot Kak Fa uh, nanti tambahlah list kat sini akak suka sangat list dia akan buat ikut apa yang cikgu tu cakap uh, so macam nanti uh, apa apa yang point cik su ialah dia really target kepada audience dia supaya audience dia sangat sukakan dia audience dia buat pembelian berulang audience dia betul-betul uh, recommend kepada kawan-kawan yang lain so okey berbalik pada tadi audience kalau kita tak tahu nak cakap dengan student intern kita tadi tu ataupun kita tak tahu nak cakap dengan team kita dan kita mungkin salah macam ciksu salah tadi kan ciksu kata ciksu nak jual dekat ibu-ibu hamil ah uh, the most story ni sekali audience, sekali team sales cakap yang paling banyak jual anak dia dah umur 3 bulan. Masuk so, lah tukar strategi uh, orang yang tengah tunggu anak dia lahir dekat hospital dia punya feeling berbeza dengan orang yang nak masuk kerja. Dia punya feeling apa yang dia perlukan. Jadi the moment kita tahu apa dia punya feeling barulah senang kita nak kita nak uh, apa address kepada keperluan dia. Dan mungkin juga orang tu tak sama macam kita. Contoh Cik Su balik. Dulu Cik Su ada kedai, Bila Cik Su ada kedai. Cik Su ada kedai. Cik Su pagi pergi Mkot Mall, dekat Lunatan Mkot Mall tengah hari nak masuk lunch tu pergi Maju Junction. Before petang pergi uh, Ceras, uh, Bandar Seri Pemaisuri. So, sampai lah malam pukul sembilan macam tu. Jadi, Cik Su tak ada banyak masa nak tengok drama waktu tu. Bukan sebab tak minat tapi sebab tak tengok. Okay. So, waktu tu Uh, Cik Su pun dah lama lari jauh daripada audience Maksudnya tak berapa tahu apa dia orang buat Cik Su kadang-kadang kita kena recap Macam uh, kita kena tengok balik dulu masa aku anak seorang aku buat apa uh, Cik Su kena bayangkan balik staff government buat apa So bila balik kerja biasanya Cik Su akan ambil baby uh, but, um, Daripada nursery dan akan tengok drama sambil susukan baby sampai kat dia nak tertidur aa, lepas tu dah boleh buat kerja lain masuk point cik su ialah tengok drama so daripada situlah uh, cik su dapati memang audience audience cik su ketika itu menonton drama dan kami perlukan copywriting perlu menulis aa, copywriting yang ber, yang ada hashtag drama waktu tu macam suamiku apa mister pilot ke apa ke masa cik su it could be ki kita ni bukan aa, kita bukan lagi, mungkin satu bisnes tu kita mulakan dengan diri kita tapi ada satu waktu yang kita ni bukan lagi target audience dan kita kena betul-betul faham audience kita tu buat apa. Dia tengok drama ke tak, duduk kat mana, kerja government ke, kerja swasta ke, kerja, supaya kita senang nak uh, tulis penulisan dan update gambar yang tepat untuk dia. Boleh? Okay. So, Cik Su so, tengok ada yang tinggalkan uh, email. So, kalau Tuan Puan nak tambah Okay, Cik Su tengok ada mentor Khalid cakap bagus contoh audience tu Kalau dia nak tambah pun boleh Macam sekarang kadang-kadang kita perlukan satu masa tak untuk faham siapa audience kita Contoh Cik Su ajar online marketing kan Ada lebih 200 orang trainer uh, yang mengajar online marketing Tapi kita akan ambil sedikit masa untuk faham sebenarnya orang yang macam mana yang uh, aku ajar Ada trainer Cik Su yang dia memang ajar orang yang Uh, advance sebenarnya memang akan memang advance. Ada trainer yang dia ajar yang basic untuk psychology of buying. Ada trainer yang ajar bahagian sekian-sekian. Nah, -sekian. uh, kat situ Cik Su dapati Cik Su punya strength ialah dekat bahagian content yang menghasilkan penulisan dalam blog, dalam website dan juga dalam copywriting. So, ini topik paling utama kalau kita tak tahu audience kita nak tulis apa pun tak tahu, kita nak update gambar dekat Instagram pun kita tak tahu. So, ini yang pertama mengenai audience. Okey. Tuan Abdul Halim cakap macam nak bawa pelanggan ke landing page sebab link dia tak berfungsi. Dalam Instagram, link ni tak berfungsi, tapi tuan-tuan boleh tulis link dekat bahagian uh, atas dekat bahagian website. Ah ha, dekat situ je yang link yang berfungsi. Ah ha, yang lain dekat Instagram kita bubuhlah WhatsApp.my apa semua. Communication dia by by apa? by hashtag, by hashtag by dm direct message. so dia tak ada link. Kalau siapa yang tak faham cik Su cakap apa, cik Su tengah jawab tuan Abdul Halim, uh, yang dalam uh, dalam Instagram tak ada ruang untuk uh, link dia tak berfungsi. Yang berfungsi dengan bagus ialah uh, hashtag. Okay. Eh, okay. tapi tanpa boleh tambah sebab mana dia tahu tiba-tiba uh, ada boleh kan tiba-tiba boleh rupanya cik su yang jawab tak boleh ha, tapi tuan-tuan boleh uh, teruskan dan boleh uh, tambah kalau nak tambah eh? okay, so first ialah tahu audience kita dia suka apa dia bersembang dia bersembang cakap apa nanti kita tengok uh, tulis kat belakang eh? kita tulis kita tengok dekat belakang oh, Azila cakap tulis link kat atas uh, link tulis dekat atas eh? okay. Kakak yang sedang menonton, okey. Yang sedang menonton ni, klik share. Dekat bawah kawan-kawan tu ada dia ada share. So, kawan-kawan boleh share link ni. So, Cik Su rehat sekejap. Uh, Cik Su pergi dekat. Uh, lepas ni kita ada lagi dua slide. So, tuan-puan tinggalkan email. Cik Su, tuan-puan akan dapat empat slide lah. Empat slide. Dia tiga slide. Satu slide muka Cik Su. So, tinggalkan kom, tinggalkan email. Tinggalkan komen kalau nak tambah. Dan uh, Cik Su akan hantar slide dalam masa yang Bukan, bukan malam ni tapi Cik Suah akan hantar Sebab esok Cik Suah ada live pukul 11 pagi Di Facebook E Usahawan juga ah, Esok kita akan ah, berbentuk forum Di mana ah, kita ada 4 empat, empat coach empat, Satu ni ah, memang fokus dekat agent Pembangunan agent Satu ni memang fokus dekat sales So memang audience-audience ah, dia Dia punya panel-panel dia memang hebat Untuk esok pukul 11 pagi sekejap eh. Kalau tuan-tuan tengok, oh Cik Su tengah buat apa kan. Cik Su nak share ni, nak share uh, kita punya link uh, belajar hari ni. Yang yang tengah live ni. Uh, tak banyak share lagi ni. Kena share dekat group dekat whatsapp. Kalau kalau tak banyak lagi, tadi kita baru sampai audience. Cik Su belum sambung dekat influence lagi dalam how to use Instagram. Uh, jadi... Ah, uh, Cik Su stopkan sekejap untuk semua orang uh, live semua orang live semua orang share live ni masuk dekat group masuk dekat group kemudian bagi dia. siapa yang live menggunakan uh, handphone dia akan dapat link uh, link tu boleh copy Ah, dan share dalam grup-grup. Kalau kalau live guna handphone, dia kalau guna laptop, dia tak ada link tu. Okay, sekarang kita sedang menge-share. share dah. Okay, jom kita sambung. Dah meningkat dah share sebab tadi tak sempat nak share kot. Agaknya uh, Cik Isu cakap uh, tak berhenti eh. Tak ada, tak ada stop. Jadi semua orang pun tengok Ha, tak sempat nak share. Sekarang dah boleh share. Klik share. Ha, so, bila banyak share, barulah kawan-kawan kita yang lain pun boleh belajar sama-sama. Siapa yang mungkin kadang-kadang kawan kita ni audience audience lah yang dekat ada kita dekat kita punya Facebook ni. Dia bekerja. Dia bekerja. So, macam kita rasa macam tak payahlah share. Dia bukan nak buat bisnes pun kan. Tapi it's good untuk dia start mula belajar. Uh, menggunakan Instagram mula follow Uh, page e usahawan uh, sebab dekat sini e usahawan ni dia under MDEC so segala mala yang government nak uh, apa bantu usahawan untuk pendigitalisasian bisnes uh, ada di MDEC. Jadi uh, rugilah kalau uh, tuan puan tak uh, guna, guna tu maksudnya tak uh, mengikuti, tak tak bersama tak tengok uh, live uh, rugi. Ah uh, Cesu pun rugi kalau tak tahu. So sekarang kita dah tahu kita gunakan dengan sepenuhnya. Tiap-tiap malam malam esok Cesu ada siapa yang nak belajar SEO? SEO ni siapa yang dia dah ada website dan dia nak website dia tu bila orang Google dia naik first page. Uh, malam esok kita belajar. Okay, Okey kongsikan yang ni dulu. Okey, sekarang pukul 9.41, so Cik Su so, ada lebih kurang 20 minit. Uh, thank you ada Nurul Husna, dia share. Kadang-kadang kita bukan tak nak share, uh, speaker tu dia cakap uh, tak berhenti, uh, jadi macam kita pun menumpukan perhatian, uh, so kita pun terlupa kan. Uh, so kita dah share, Cik Su, Cik Su dah bagi masa untuk tuan-puan share dekat profil. Sebab Cik Su boleh nampak siapa yang tanya soalan tu. Cik Su boleh nampak dia ialah sharer ataupun tidak. Ha, tapi Cik Su jawab lah. Kalau dia bukan sharer pun, ha, Cik Su jawab juga lah. Okay. So, ada Salsabila, ada uh, page e usahawan sendiri. Dia kan follow dekat e Oh, ya. Yeah. Dan juga, selain daripada tu, kalau tuan-puan tengok dekat bahagian bawah, Cik Su ada portal kan ada dia tulis eusahawan.my kemudian dia ada portal portal ni ialah portal uh, yang percuma untuk rakyat Malaysia belajar online marketing masuk je kat situ login masuk IC Uh, daftar, kemudian masuk, boleh masuk, boleh subscribe to any classes yang ada dekat dalam tu secara percuma. So, masuklah dekat situ, boleh belajar. Cuma bila live ni macam, macam ni lah bila live ni, uh, ada setiap malam. Kalau bukan Cik Su, memang setiap hari ada trainer, ada coach yang berbeza dengan kepakaran yang sangat luar biasa. So, teruskan bersama patient usahawan dan juga dekat portal pun ada nota dan juga video. Okey? Jom kita teruskan. Okey. Ya, sudah. Daripada tadi ada, tadi Cik Su tengok ada sembilan kot, eh, tujuh belas share. So, lepas uh, Cik Su bagi semua orang rehat, minum air, dah dapat empat puluh share. So, lepas ni katalah, tuan-tuan uh, yang baru tengok pun, dah boleh juga terus uh, kongsikan. Uh, barulah ramai-ramai boleh tengok, boleh follow dekat e-usahawan. Okay. Tadi kita belajar pasal audience. Maksudnya, uh, you kena cakap, dengan tepat audience YouTube perempuan dan lelaki dia suka apa dia tengok drama apa dia suka makan apa kalau boleh up to that stage lah apa perasaan dia apa emosi dia until to that stage tapi kalau you tak dapat pun dapat sikit-sikit pun boleh like it's like a puzzle. You tak boleh tahu. Kita kan, kita ni baru nak mula meniaga kan. Tiba-tiba Cik Su Hambu suruh cari audience kan. Ah, uh, So, dah lah tadi suruh install, install Instagram. Okay, dia sebenarnya relax. Tulis kat satu buku, mula install Instagram. Nombor dua, cari audience. Ha, maksudnya, ah. Uh, uh, tadi cik sudah bagi tips pun uh, stop stop uh, apa orang lain punya IG dengan Facebook tengok orang-orang yang follow dia tu siapa. Uh, apa uh, dia orang uh, kalau dulu kita boleh nampak di shopping kat mana kan kalau dekat Facebook kan uh, just sekali uh, go through macam tu just untuk tahu supaya kita menulis dan juga update gambar yang betul di Instagram ya eh? okey jadi kita teruskan dekat sini pula tadi dah topik uh, hari ni kita akan cover topik uh, audience topik influence dan juga topik Instagram sekarang kita dalam bahagian influence okey Cik Su dapat mesej uh, Tuan Abdul Halim cakap putus-putus. Okey, uh, Tuan Puan dengar tak suara Cik Su sekarang? Okey, kalau yang selain daripada Tuan Abdul Halim, uh, boleh uh, dengar suara Cik Su? Kalau tak, Cik Su akan meneruskan. Tapi nanti putus-putus, uh, orang tak seronok dengar kan? Okay. Ada tak kawan-kawan yang lain... Um, nak tinggal komen kat Cik Su sama ada uh, suara uh, okey ataupun suara Putus-putus. Uh, oh, -putus. uh, Jazlin cakap dengar eh. Cik Su teruskan. Tapi Cik Su cuba cakap dengan uh, kuat lah. Uh, okey, mari kita teruskan. Sekarang kita dekat bahagian audience dah sudah. Kita masuk dekat influence. Katalah, katalah. Okey cik Su dah cerita-cerita dan install insta Instagram ni gambar sekarang nak ambil gambar. Hari ni kita tak belanja ambil gambar eh. Tapi cik Su ada kelas E usahawan. Maksudnya kelas percuma. Percuma untuk rakyat Malaysia first time datang. First time datang. First time join. Kalau nak datang kali kedua maksudnya cik Su dulu saya pernah datang. Tapi saya belajar dengan trainer lain. Saya nak masuk kelas cik Su boleh tak? Boleh RM80. Kelas tu diadakan dekat Zoom. Zoom ni ialah satu aplikasi yang kita akan berada dekat online. Tuan-tuan jangan risau je. Esok akan pakai cantik-cantik juga aa, untuk mengajar. Aa, jadi aa, tak ada apa yang berkurangan. Okey, Itu kelas si Yusahwan. Kelas usahawan pada hari Sabtu ni. Sabtu ni, kelas tu 6 jam mula daripada pukul 10 pagi, 10, 11, 12 Uh, 10, 11, 12, 1 satu. kemudian kita rehat. Kemudian kita sambung balik pukul 2, 3, 4, 5. Uh, so kita akan ambil pukul 5. Kita ambil, akan ambil masa 6 jam. 10, 9, 12, 1. Ha, betul lah kita akan ambil 6 jam untuk belajar kat situ. Kita belajar teknikal tau. Cik Su akan macam ni comel lah kan. Comel ada gambar-gambar-gambar. Masa tu masa kelas usahawan kita akan belajar dalam Zoom. Jadi Cik Su kena tunjuk uh, screen Cik Su bergerak macam mana. Kawan-kawan uh, tuan pun kena gerakkan screen. Ha, masa tu lah kita nak install Instagram. Masa tu lah kita nak belajar ambil gambar. Masa tu lah kita nak upgrade Instagram jadi business business uh, bisnes Instagram. Jadi kalau Tuan Puan tak puas, maksudnya macam, Cik Su so, boleh tak ajaran teknikal? Datang kelasi usahawan, daftar, daftar pendaftaran dekat www.surayaali.com. Ada kat situ lah. So boleh datang belajar lagi. So dekat situ dia free untuk first time. Bila... Tuan-puan daftar, cik Su akan semak. Kalau tuan-puan dah pernah datang nanti kena kena bayarlah RM80. Tapi memang belajar 6 jam. Cik saya ajar lagi nanti eh, itu lagi detail. Okay, sekarang kita masuk dekat nak influence. Influence ni cik Su buat 5 step lah, 5 step yang tuan-puan boleh buat. Maksudnya maksudnya siapa yang belum ada Instagram, maybe tak boleh buat lagi. Maksudnya macam Uh, sebab kena install dulu. Kena ambil gambar dulu kan. Tapi siapa yang dah ada dah boleh start uh, esok. Esok ada selasa kan. Okey kita mulakan dengan yang pertama. Yang pertama ni ialah reciprocity. Ya, reciprocity betul ke tu Nanti cik Sui edit balik eh. Tadi duduk kalau-kalau macam betul je kan. Tapi maksud dia uh, maksud dia ialah uh, apa abundance. Benda yang kita bagi tu uh, sangat banyak. Maksudnya uh, kita ni. Uh, memberi tanpa, pa uh, nak balasan. Ha uh, macam tu. Walaupun di Insta walaupun di Instagram, maksudnya oh Cik Su saya nak bagi apa kat Instagram saya kan? Kita bagilah knowledge. Okey. Siapa yang uh, tadi ada kawan Cik Su, ada coach, coach Fast, ada uh, dia, dia uh, kedai, dia ada pelbagai bisnes. Antara dia kedai tayar contohlah kan kedai tayar. So dia nak bagi tahu jenis-jenis tayar, dia nak tahu cara pam tayar, dia tunjuk video dia, dia update. Uh, macam macam lah. Obat tayar. Faham eh? Kadang-kadang tu pula dia uh, mood dia baik. Dia dah rajin. Dia ajar dia ajar cara cuci kereta. Uh, so anything yang related to kereta. Contoh dia. Uh, so itu ialah uh, pemberian yang kita beri pada orang pada audience dengan tak uh, tak berkira ataupun tak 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 berkira lah boleh Uh, kita bukan nak apa-apa semula. Ah uh, itu benda dia. Okey, so kita kena banyakkan info tu di kita punya Instagram. Tapi dia kena yang berkaitan, siapa yang berkaitan dengan dan dia kena benda yang audience kita minat. Contoh kan tadi a uh, Cik Su bagi contoh kawan Cik Su, Cik Su suka bagi contoh dia ada bengkel dan bengkel dia walaupun bengkel, bengkel sana kita akan relate kepada orang lelaki kan. Tapi dia punya bengkel dia nak tolong orang perempuan yang takut nak pergi bengkel sendiri. Jadi Uh, dia uh, kena bagi knowledge pada orang-orang perempuan uh, macam mana nak check uh, kita punya uh, kalau kereta berbunyi kan kita takut kan uh, bunyi dia macam mana zzz ke zzz ke krek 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 ke uh, macam tu lah so that kind of knowledge kita selalu beri yang berkaitan dengan bisnes kita ok kalau ada uh, tuan puan yang nak tambah uh, ah, cik su ada tuan mufas cakap betul cik su ah, bagi tanpa reciprocity ni bagi tanpa nak balasan. Ha, tu ialah first rule dalam dalam influence, dalam mempengaruhi. Dia tak semestinya kat Instagram. Cuma cerita kita ni dekat Instagram sebab kita tak boleh keluar. Jadi kita kena update kita Instagram. Jadi kita gunakanlah kebaikan kita tu dekat Instagram. Dan dia kena berkaitan lah kalau macam tadi grup yang Luna Talks tu Bolehlah Cik Su cerita pasal ibu hamil, pasal pasal um, makanan, resepi anak, semua boleh. Tapi kalau Cik Su ada kelas online marketing malam ni ataupun hari selasa ni Cik Su ada e usahawan, Cik Su tak boleh promote dekat uh, page Luna Talks tu sebab audience dia lain. Tuan pun faham eh? Audience kat situ ialah mak-mak. Audience Cik Su yang online marketing dalam Luna Works ataupun hmm. dalam e-usahawan. Boleh. So, kita memberi apa yang audience itu sedang cari. Itu reciprocity. Kedua ialah consistency. Consistency ni, ok sebelum tu reciprocity, Cik sudah so, dah tulis give away kan. Give away ni kadang-kadang kita bagilah hadiah. Uh, kalau yang jual-jual tudung tu kan, uh, bagi jual tudung, bagi uh, serkup. Contoh kan, ha, kalau siapa yang um, update gambar tudung dia dapat serkup. Ataupun apa lagi yang Cik Su pernah tengok eh? Dah bagi hadiah orang suka. Ha, boleh, ada yang jual tapu eh? bagilah Bagi yang kecil tu ke kan. Ha, orang akan suka dan orang akan uh, memperkatakan tentang kita punya Instagram. Atau kita punya Facebook. Tapi cerita dalam ni influence dekat Instagram. Give away ni... Term dia lah, ada orang nak buat kontes Kontes, ada orang dia masukkan coklat-coklat dia Lepas tu dia cakap, okey berapa jumlah coklat dalam ni Contoh kan, ha, so orang teka-teka-teka-teka kat bawah tu Kemudian dia bagi hadiah pada yang menang ya, Ataupun yang paling hampir ha, So kat situ pun reciprocity Kedua ialah kena konsisten. Okey dekat sini ada orang dia boring, dia cepat, dia cepat give up tau. Dia kata macam update-update adalah satu like kan, satu like. Itu dua kadang-kadang tak ada orang like pun. Okey. Uh, dalam online marketing, sebenarnya bukan dalam online marketing, cik surah tu dalam life kita pun, apa-apa yang kita buat pun, kita tak boleh give up sebab we never know bila ada satu moment yang kita akan pandai dan kita akan boleh, tiba-tiba uh, je ramai orang uh, like kita, tiba-tiba je ramai orang akan ask uh, uh, like post itu dan ah uh, so apa cik Su nak cuba cakap kita kena consistent time kita update cik saya cik saya ada bagi nota language language ni apa ada orang dia bahasikan dia punya audiences sis kan? Uh, sis kan ah sis suka tak tuduh macam ni au uh, comelnya contoh kan ah uh, Uh, ada orang ni tak bahasakan diri audience dia sis Dia bahasakan diri dia uh, audience dia puan Ataupun ada yang you, I uh, So terpulang Tapi dia tak boleh campur-campur lah Tiba-tiba kat sini posting yang ni Orang muda sikit yang tulis Kita punya admin So dia ada tulis uh, you all you all kan Lepas tu pula yang kedua tu pula Orang tua skip cik isu tulis So cik isu tulis pula dah skema pula kan uh, Uh, tak ada betul dan salah, tapi it based on the audience. Audience cakap macam mana, baru uh, barulah kita boleh uh, cakap bahasa audience. So kena konsisten, jangan uh, combine combine ataupun jangan uh, kelirukan audience. Kadang-kadang kalau dia yang keliru, admin tu pula yang keliru uh, macam ni dia nak kena update. So kita kena konsisten dengan satu bahasa, satu kata nama yang nak panggil siapa kan dan juga design. Oleh kerana, kerana Instagram ni, tuan puan kalau tuan puan masuk Instagram, uh, dia dia berbentuk visual tau. Dia akan letak tiga gambar serentak, tiga gambar, tiga gambar. Okey, orang masuk je Instagram tuan puan uh, to, cuba masuk Instagram kita, kita dah boleh feel tau sebenarnya. Macam kita boleh tengok Uh, oh uh, instagram dia ni clean lah bersih jenis warna putih je kan uh, instagram orang ni uh, warna pastel lah uh, instagram dia ni macam minimalist sikit is uh, warna putih warna krim uh, instagram dia ni macam banyaknya warna hitam uh, so uh, orang boleh feel uh, so konsisten dengan uh, kita punya team supaya dia tak caca marah sangat. Terpulang kalau kita jenis suka pastel, ambil gambar yang pastel je. Ada orang kalau dia ambil setiap waktu macam ciksu setiap waktu kan. nak kejap, kaftan warna biru, kejap. Uh, kejap baju warna hitam uh, Jadi dia sepah-sepah lah Tapi most of the picture banyak warna hitam Banyak baju warna hitam Okey. Yang ketiga untuk influence Ini uh, untuk meningkatkan influence Yang ketiga ialah social proof Sebab kita hidup Kita hidup, kita meniaga dalam dunia online So kita memerlukan testimonial Jadi tulis testimonian sebab uh, yang orang beli daripada kita tu Kita kena prinsip Kita kena minta dia cakap Macam contohnya Puan-puan uh, suka tudung kami Contohnya Tapi dia kena ada teknik juga Cik Su tak pasti Mungkin dalam kelas usahawan Mungkin dalam kelas yang lain Kita boleh belajar betul-betul pasal closing uh, Esok Cik Su ada coach, Okay, Cik Su ada uh, ada dengan panel-panel. One of the panel ialah uh, closing punya coach. Maksudnya dia memang closing sales punya coach. So esok dia akan kongsikan macam mana kalau orang reject, uh, macam mana nak um, nak dapatkan testimonial So esok dia akan kongsikan. So siapa yang uh, kunci jam siap-siap pukul 11 masuk balik EU Sahwan esok untuk tengok live uh, bersama Cik Su dan juga empat panel yang lain kan. Okey, social proof kena ada testimonial kalau video-video, gamb kalau gambar print screen, print screen. Okey, kemudian ke FB ataupun IG live. Kadang-kadang, bukan kadang-kadang, kita pun suka tengok people behind the scene. Maksudnya, eh dia ni uh, siapa eh? Okey, Cik Su tak puji dia lah. Tapi Cik Su cerita pasal dia punya online marketing. Uh, Cik Su sebut uh, sajat lah eh. Uh, Cik Su tak sebut lah apa baik ke buruk tak. Cik Su nak cakap sebut topik online marketing. Dia betul-betul tunjuk uh, macam mana dekat kedai emas dia, uh, macam mana siapa people behind uh, apa dia punya emas tu. Okey. Su ulang balik, Cik Su tak cakap baik ke buruk, tapi Cik Su nak cakap sudut baik dia ialah dia tunjukkan social proof siapa yang berada dekat sekeliling dia. So, tapi terpulanglah uh, keburukan dia pula, bukan keburukan kon dia pula. Uh, bila orang tahu siapa behind kita Ataupun our team Orang boleh decide dia nak teruskan bersama kita Ataupun tak tu terpulang Tapi somehow dia menaikkan uh, credibility Sebab kita being honest Being jujur kepada audience kita Sebab kita semua live dalam dunia online kan So orang nak tahu juga uh, Siapa uh, di belakang Ataupun bersama-sama dengan kita uh, Waktu uh, transaksi itu Ataupun sewaktu update-update uh, Facebook dan juga IG ni Okay yang keempat, yang keempat dan kemudian yang kelima. Okey, ialah yang keempat ni ialah uh, kita kena tingkatkan likability kita. Maksudnya, uh, kalau boleh Instagram ni dia macam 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 kita bersosial yang lain juga. Maksudnya elakkan topik uh, perkawaman, perkauman, topik uh, agama, topik Uh, especially uh, menghina, kecaman Ataupun sometimes dia ada trending tau Dia ada trending macam uh, Satu ketika Cik Su je sentuhkan pasal COVID-19 uh, COVID -19 ni kan COVID-19 uh, satu ketika dulu uh, Cik Su tak ingat tapi awal-awal Masa kita Masa kita Uh, PKP dulu kan uh, Pun ramai orang update Macam cakap ah uh, uh, Orang Malaysia nak jadi macam Itali lah tu Macam tu lah So kadang-kadang kita just Mengeluarkan kita punya idea Kita punya perasaan contoh kan ah uh, but uh, dalam perniagaan ataupun dalam IG ataupun dalam Facebook kita biasanya kita cuba something yang neutral maksudnya uh, kalau yang kita nak update pun, kita update uh, facts. Uh, instead of kita update kita punya um, uh, telahan-telahan. Contoh kan? Okay, oh, sekarang dah makin banyak, makin meningkat. Uh, so, kita boleh terus je akhiri dengan doa. Contohnya, okay, uh, kami di tim, okay, katalah tim Uh, Seri Kasih. Kami di tim Tudung Seri Kasih mendoakan kesihatan kita, kesejahteraan, jaga family, stay safe uh, dan semoga kita berjumpa lagi dekat online. Uh, macam itulah. Instead of kita buah facts Okay, fax fact dah berpura dah. Uh, setah hari ini sahaja, hari ini telah tujuh orang meninggal. Contoh kan uh, itulah tak mahu dengar lagi. Uh, bila waktu ni je berpusu-pusu. Uh, apa cik saya cuba cakap eh dalam kita punya IG dan dalam kita punya Facebook kita bukan nak orang suka sangat tapi kita tak nak orang benci sebab kita ialah seorang usahawan ataupun kita ada kita punya kita kita ada satu kita punya social media yang kita jaga yang kita yang kita Usahakan kot Kalau siapa yang daripada dulu dah ada Instagram Dah lama dia ada So kita tak nak credibility Ataupun kepercayaan orang Hancur ataupun pecah hanya kerana Kita punya statement yang kita keluarkan Ketika perasaan kita marah Okay Itu likability lah So Tuan-puan yang sedang mendengar, kalau tak setuju dengan Cik Su pun boleh. Maksudnya nak tulis, boleh. Dan boleh tinggalkan email dekat bahagian bawah. Dah tak ada dah email tu eh, sebab oh. Cik Su akan hantarkan slide ni kepada tuan-puan. Teruskan berkongsi. So, kita dah masuk. Tadi Cik Su masuk dekat hari ni ialah macam nak guna Instagram untuk influence audience. Jadi, Uh, tadi kita cerita pasal audience, nak identify audience. Kemudian kita masuk dekat influence. Sekarang ni macam mana nak uh, influence uh, orang ataupun meningkatkan kita punya influence. So kalau katakan tuan-puan faham, maksudnya yang berada dekat sini kan boleh faham uh, poin-poin keempat sampai lah poin yang kelima ni, uh, boleh tak tinggalkan cik Su uh, komen macam cik Su saya faham, cik Su uh, jelas uh, macam tu. Boleh? Okay. Cik Sue nak tengok nota-nota. Eh, orang yang meninggalkan uh, komen. Uh. Okay, eh, Cik Sue baca. Oh, ada Danisha printing. Thank you jelas. Oh, Danisha share, Cik Sue nampak. Thank you so much uh, untuk uh, berkongsi uh, berkongsi uh, live ni supaya kawan-kawan kita yang lain pun boleh belajar kan, ok, so Danisha dah cakap dia jelas dia faham, ok, so simple untuk faham ok, thank you so much okay. so, it's a process it's a process, uh, sebab kita manusia kan, bohonglah kita tak ada tak ada uh, emosi tak ada pendapat tapi, keep that pendapat dalam kita punya Instagram sendiri, contohnya tapi, yang untuk uh, dalam kita punya bisnes uh, Cakap pasal facts dan kita punya uh, facts Dan juga fakta dan juga benda-benda yang memberi kebaikan eh? Kita kena bayangkan orang ni uh, Stres tau, cik Su kan Cik Su, <laughs> cik Su uh, siapkan slide uh, Cik Su, uh, ya semua orang kelam kabut kan Tapi dia buka social media Tiba-tiba dia nampak kita punya uh, Instagram tak kisahlah Instagram jual apa, tapi something yang membuat, menambahkan beban dia lagi. Ha, so, biasanya dia akan... Uh, fras lah dengan kita waktu tu. Tapi kalau benda tu mengembirakan, me memberi fakta untuk dia sendiri berfikir, dia biasanya akan okey. Okay. So, yang bawah tu lagi. Yang last tu ialah authority. Yang dekat sini, katalah kita ni, uh, bukanlah nak kata nobody, tapi maksudnya orang bisnes, uh, baru start, baru ada Instagram, baru ada Facebook, baru nak jadi trainer, contohnya kan. Okay. So, Uh, kita boleh gunakan authority ni, kita boleh collaborate. Macam contoh kan, macam sekarang uh, Cik Su live di Facebook uh, e-usahawan. So e-usahawan dia memberi mandat kepada trainer-trainer untuk collaborate. Maksudnya uh, usahawan boleh uh, berkongsi secara online. Orang-orang uh, yang datang dekat uh, page e-usahawan ni boleh, uh, boleh belajar, boleh lagi pandai dan kalau datang kelas pun, kelas Cik Su kelas Cik Su hari Sabtu ni daftar dekat www.surayaali.com dekat situ pilih tarikh hari Sabtu ni kita akan belajar dekat online tuan pun kena install zoom dulu kalau yang dah pernah datang, kena bayar RM80. Siapa yang first time datang, atas 18 tahun boleh datang. Katalah ada anak ke, ada adik ke, ada satu rumah tu. Ajak dia join. Ha, bolehlah 2-3 laptop. Cik Su akan ajar macam mana daripada nak install Instagram, cara nak ambil gambar. Daripada pagi, kita belajar pasal Google. Okay, so yang last ni ialah authority. Kita boleh collaborate dengan a few uh, name ataupun collaboration. Kalau orang tu tak famous lagi pun tak apa. Kita, uh, kita apa? berkawan dengan individu-individu tu untuk uh, menaikkan authority ataupun fokus kita dalam credibility kita dalam bidang itu. Okay. Okay. Thank you Tuan Puan yang tinggalkan komen. Dia kata saya faham. Terima kasih. Ha. Bagi tahu Cik Su yang mana tak faham, yang mana nak tambah. Yang nak tambah tinggal je komen terus. Eh. Okay. Dah. Dan yang terakhir, sekarang dah pukul 10, 10.3 minit tapi Cik Su panjangkan sikit je sebab tadi uh, Cik Su pun bermula lewat sikit. so mungkin dia akan ambil masa dalam 10 minit macam tu lah ya. Yeah. Thank you for listening. Tinggalkan komen, tinggalkan uh, boleh share So ni yang last How to use Instagram to influence audience Jadi kita belajar apa itu audience Apa teknik-teknik influence Dan sekarang nak guna Instagram ni macam mana kan Okay, basically kalau tuan-puan tengok Macam, eh Cik Su saya dah tengok ni Nota tepi ni macam lebih kurang sama je Dia tak jauh beza Cuma yang dia akan memberikan perbezaan Bila tuan-puan mula menggunakan sepenuhnya So contohnya untuk yang pertama kan Pertama ni ialah content, business related. Yang Siapa yang ingat, tadi kan Cik Su cerita pasal reciprocity tu, maksudnya uh, kita ni bagi melempar ruah tau. Macam uh, sebab tu dalam kelas content, siapa yang nak tengok live Cik Su yang sebelum ni hari Kamis, hari tu Cik Su cerita pasal live, eh, pasal content. Content ni dia, kita setahun dia 365 hari kan, kita kena ada 3... Uh, kena kira dulu hari bekerja berapa hari. so basically, uh, katalah 365 hari tu, katalah kita kerja 300 hari. Contoh je, so tak kira betul-betul lah hari kerja. So kita kena ada 300 content. 300 copywriting, 300 gambar. Supaya kita taklah kehabisan content. Kita tak adalah, tak tahu apa nak update kat Facebook. Tak, tak tahu nak update apa kat IG. Tak tahu gambar apa nak update. Sebab kita kena ada bank content. So kelas content ni pun memang cikgu ada kelas yang memang khusus untuk content tapi tuan pun datang dulu kelas Isnin dari Sabtu ni. Kat bawah ni cikgu tulis data kat www.surayaali.com kelas online belajar dekat Zoom siapa yang berada kat Sabah, Sarawak, Terengganu, Kelantan semua boleh datang cuma dah masuk kelas jangan keluarlah 6 jam daripada pukul 10 pagi kita rehat tengah hari pukul 1 makan lepas tu kita sambung lagi belajar kira kalau ada anak-anak kat belakang tu cakap mama tengah belajar contoh kan ha ayah tengah ada kelas yang kena bagi lah ha, tengah tengah dalam kelas si usahawan dia percuma uh, dan dia ialah dibayar sebenarnya dia dibayar oleh Uh, government uh, kepada uh, MDEC kan. Okey, Dibayar oleh kerajaan kepada MDEC dan dibayar kepada trainer. Okey. Satu konten kemudian setiap orang tinggal komen tu kita kena reply tau. Kesian kita kesian kakak kita ni dah busy kan. Dah ada 100 komen tu. Nak lah PM lah kakak kita tanya. Okey, berapa umur baby puan sekarang? Orang betul dah 3 bulan, 4 bulan. Untuk reply komen-komen tu, kalau boleh, kalau boleh dan memang praktis kan Sebab bisnes ni bermula dengan tuan-puan Kalau kita orang pertama tapi kita macam ambil leweh kan Nanti kita akan tengok kita punya team pun ambil leweh Lewa lah, lewa juga terhadap keseluruhan kita punya audience Kita, kita kena reply macam ni Kita kena reply bersungguh-sungguh dengan hati Contohlah kalau kita kita tanya kan Anak tuan-puan umur berapa Contoh kan ataupun trainer dia nak tanya You all, uh, you all nak belajar apa Kalau cik su nak ajar So orang pun tulis nak belajar Instagram Cik su nak belajar SEO Nak belajar Instagram nak belajar Facebook, nak belajar ads, nak belajar copywriting. Kita kena reply tau kat bawah tu. Katalah Encik Hamid tulis kan. Ah, Cik Hamid, thank you sebab so bagi pendapat. Oh, tu, Cik Hamid nak belajar Instagram ya. Ah, InsyaAllah nanti Cik Suha update dalam ni tau. Okay. Yang lain pula nak belajar Facebook. Jangan copy paste tu ke Hamid tu kepada kalau nama dia Husin. Jangan copy paste tu kepada Husin pula. Dia kena Oh, Hussein nak belajarlah. Hussein nak belajar YouTube. Oh, nak belajar YouTube. Oh, thank you Tuan Hussein for the feedback. Sebab orang ni bila dia baca komen atau dia akan tengok ah uh, siapa pernah dalam Facebook bila dia punya dia tinggalkan komen dekat seseorang, betul orang tu like, dia dia masuk tengok, then dia tengok orang owner tu dia like tak status ataupun komen orang lain. Uh, faham tak? Perlu saya tanya? Ha. Apa Cik Su nak kata Orang dia suka something yang customise Maksudnya dia tak suka yang orang yang copy paste Copy paste, copy paste, comment Thank you, thank you, thank you Cik Su bukan mengutuk eh Kalau kata macam, oh Cik Su sampai hati Kita dah tulis pun dah kira nasib baik Which is good, at least reply kan eh. Tapi Cik Su nak uh, naik tarafkan kita Maksudnya orang yang Cik Su marah tu Bukannya tuan puan, tapi Cik Su sendiri Maksudnya kadang-kadang malas, thanks, thanks, thanks kan. So jangan reply macam tu Reply betul-betul se sepenuh hati Okay oh thank you puan sebab tinggalkan uh, feedback. Thank you puan. Uh, we really appreciate your feedback ataupun thank you kerana bersama. Uh, nanti kita jumpa ya. Eh? Uh, macam itulah. So masanya kita kena kena uh, reply komen yang customer I eh? Okey, bawah tu ada stories. Okey, stories ni ialah story lah. Bagi story ni ada satu function baru yang daripada tahun lepas, uh, dekat setahun dua tahun lepas, yang Cik Su rasa raya tahun lepas, anak-anak dara, anak dara kan yang datang, uh, uh, anak bujang pun, dia duduk dekat ruang tamu, dia scroll story. Ah, uh, So, masa tu Cik Zim macam, eh korang buat apa ni kan? Uh, so, dia scroll sebab Tanya juga, kenapa korang suka story? Sebab dia interaktif, easy to click, senang. Tak payah buat apa-apa, dia scroll, scroll. Oh, dah lah Instagram tu senang, tinggal scroll je kan. Dia tak nak scroll tu pun tak nak. Dia nak terus keluar je dekat story. So, basically, kita pun kena start practice menggunakan story. Benda yang Cik Su jarang guna, tapi adalah orang bagi. Bila dah ramai orang guna ni, orang akan start bagi feedback, share feedback. Kalau nak kongsi pun boleh. Uh, ada orang dia kata kalau boleh jangan lebih daripada tiga story tapi it's true memang betul pun kalau story tu dah banyak memang kita akan ah uh, skip tu dalam story ni kita boleh uh, skip uh, orang tu punya apa orang tu punya story jadi maksudnya kalau boleh jangan terlalu banyak sam um, em sehingga uh, orang boring so kita yang kena kena apa kena buat tiga story yang mana yang nak masuk story. Dalam Instagram ni dia ada beberapa tau. Dia ada dia ada story, dia ada feed F E E D dan dia juga ada direct. Direct ni lebih pada message lah, message message yang terus hantar kepada orang itu eh. Okey, jadi sudah nak habis kepada tuan-puan yang menonton, uh, boleh tinggalkan uh, komen, boleh tinggalkan komen. Kalau nak tanya soalan, jadi sudah nak habis, boleh juga tinggalkan uh, soalan, tinggalkan email uh, untuk yang baru masuk, tinggalkan email sebab. Ah Cik Su nak hantar nota yang ada dekat tuan-puan ni sebenarnya tuan-puan boleh print screen je ambil kan tapi Cik Su hantarkan yang PDF supaya tuan-puan boleh ah tengok ah, kat tepi tu ada muka Cik Su jadi kalau macam tak faham ke kan ah teringat ke ah, macam blur-blur kan ah. so boleh tengok balik dan ah mungkin ah, nak contoh conteng boleh contoh conteng dapat idea baru kan ah pun boleh juga eh okey so Next, selepas story ialah hashtag. So, dalam kelas EU usahawan kalau katalah macam uh, Cik Su, saya nak datang hari Sabtu ni. Tapi, jelaskan kepada saya apakah yang kita akan belajar. Kita akan belajar asas online marketing. Asas online marketing. So, uh, asas lah. Siapa yang dah pandai, bagus datang. Sebab, sebab dia dah pandai, nanti dia akan lagi recharge dan dia boleh jadi cikgu. Dia boleh tolong Cik Su jadi cikgu. Ah, ha, Memang sangat bagus. Sebab dia tak pernah datang pun kan? Ah, ha, baik dia datang. So hari Sabtu ni di uh, Zoom daftar dekat www.surayaali.com. Okey, so kita akan belajar macam mana nak pilih hashtag untuk kita punya business. Ah, uh, yang mana hashtag yang elok, apa jenis hashtag? Jadi situ so, dia tu, tu three types of hashtag. Ah, uh, apa type-type dia? Kita akan cerita dalam kelas, tapi basically satu ialah yang unik maksudnya yang orang tak pakai lagi hashtag contohnya hashtag cik su berkebun kan ha, tak ada orang pun pakai hashtag cik su berkebun so bolehlah pakai ha, kedua hashtag yang orang lain pakai contohnya hashtag petani wanita ha, contoh kan ha, kita nak groupkan dalam tu ataupun kalau cik su tu yang tak berniaga kalau kita ni berniaga ok apa tadi ha, hashtag tudung kan ya? ok tudung uh, shawl shawl Tudung ni banyak jenis kan? Ha, tudung hashtag tudung bawal. Ada ha, dia nak groupkan supaya bila orang cari tudung bawal, jumpa dia kan? Okay. Dan ada juga hashtag yang trending. So, trending Malaysia COVID-19 kan? Ha, so, uh, cuma hashtag ni dia tak boleh dan tak berkaitan dan kita masukkan juga. Dan ada juga orang yang suka bergurau dengan hashtag. Kalau Cik Su punya hashtag pun Cik Su banyak bergurau sebenarnya. Itu bukan cara yang tepat menggunakan hashtag. Tapi Cik Su nak jawab tuan siapa tadi ke atas yang dia kata Instagram ni tak ada link. Jadi yang paling nampak ialah hashtag. So bila hashtag tu dia tukar warna biru. Jadi ada satu orang dia suka lah main dengan hashtag sebab orang akan nampak dia punya hashtag compare yang dia tulis panjang-panjang tu. Okay yang terakhir ialah repost. Repost ni hari ni Cik Su tak adalah tapi Cik Su ada beli tudung tau. Tudung tu tudung sukan shawl untuk sukan. Jadi kalau kita lari-lari tu, dia tak busuk. Tak so, tahulah kain jadi apa kan. Kita peluk tu, dia cepat bau kan. Ha, tapi dia tak berbau lah. Ha, so, Cik Su rasa dia macam, ialah ke orang-orang yang beriman kan. <laughs> okay. So, tapi nak cerita tudung tu, uh, My Spots Hijab. Dia ni kalau Cik Su uh, pakai je dia punya tudung dan hashtag dia dia akan ambil gambar tu dan repost dekat dia punya story repost kalau tuan pun tak tahu repost ni apa benda aku baru nak install Instagram install lagi apps nama dia repost yang bila orang post je dia punya tudung dia akan repost dekat repost tu dia siarkan semula dalam dia punya Instagram jadi kita ni kembang Kempis lah hidung seronok lah macam Uyo dapat masuk dia punya Instagram Macam tu lah lebih kurang kan So benda-benda macam ni pun uh, Macam contoh Cik Su tengok ada Coach Sheila kan uh, Coach Sheila ataupun uh, Cik Su kan contohnya uh, Pun boleh pakai Maksudnya kalau orang kata dalam kelas Cik Su uh, Janganlah buat muka apa Uh, muka biasa-biasa. Lepas tu uh, macam janganlah diva sangat kan. Diva yang oh ya ke kan. Oh dia orang kelas cik. Kita juga kena repost. Uh, so kita kena uh, ambil orang tu punya uh, uh, repost tu. Kena install apps repost. Repost dia punya dia punya apa gambar dia dalam kelas kita tu. Kemudian post lah dekat kita punya uh, IG. Jadi dia seronok lah macam Encik Su ataupun Coach uh, Sheila menghargai. Ha, tak adalah. Uh, kita Dia je bagi kredit kat kita Kita tak bagi kredit kat dia Dia pun nak tumpang juga Kita punya Kadang-kadang orang ni Dia bukan nak tumpang pun Tapi sebab kita yang dah bagi So dia pun akan happy eh? Okay So with that Jisoo dah pun uh, habis Dan Jisoo telah pun menggunakan masa tuan puan Sebab selama 1 jam 15 minit Jisoo nampak ada lebih kurang 50 viewers Thank you so much Dan yang telah uh, Meng-share sebanyak 40 share Thank you uh, So So Hari ni topik dia how to use Instagram to influence audience. So cik sudah cover dengan tiga topik yang berbeza, tiga slide yang berbeza. Yang pertama ialah kena kenal pasti siapa audience. Nak ajar online marketing pun nak ajar dekat siapa. Nak jual tayar pun nak jual kat siapa. Nak jual tudung pun uh, what kind of audience yang kita betul-betul nak jual. So baru sudah nak ambil gambar. Nak jual makanan banyak ke susu pun kena tengok betul-betul. Siapakah sebenarnya yang kita nak jual eh? Okey, kemudian kita pergi dekat influence. Apakah lima teknik dalam kita punya copywriting, dalam kita punya Instagram ni kita tak nak orang tak suka kita kan? so apa yang kita kena buat antara dia memberi dengan sangat banyak tanpa balasan. lepas tu konsisten. Ah janganlah COVID-19 duduk kat rumah PKP ni tak nak update dah. Update lah kalau tak ada gambar tengok Cik Su update. pakai dengan baju lawa-lawa macam pergi office tu kan? Uh, ha, lepas tu bila lah, pakai ni, pakai kaftan pun, ha, kaftan pun boleh update macam ni ha. Okay, ha. So, selalu kita ambil gambar Gambar pergi office kan ha, Ni gambar kita kat rumah ha, lah ni Tapi ni bukan untuk personal lah Eh, sorry Ni bukan untuk uh, business lah Maksudnya kalau Cik Su punya dekat Luna Talks tu Cik Su tak boleh nak ambil gambar macam ni Ni dalam personal Cik Su topik dia lah konsisten Kat mana saja kita berada ha, Teruskan juga berkongsi eh? Okay, lepas tu social proof, uh, so kena ada uh, Facebook, IG lah, kenalah juga berkata, tengah sambil rap-rap, meng-rap-rap -rap kotak tu, uh, lalukan dia sekali lalu kan. Kemudian likability, uh, seperti Encik Isu kata tadi, cakap pasal facts and doa and inspiration only. Authority, deal ataupun JV dengan orang-orang yang dalam bidang kita juga. Dan yang terakhir tadi kita cerita pasal macam nak guna feature features dalam Instagram. Okey, katalah tuan-puan uh, ber, berpuas hati. Maksudnya bila macam, oh Cik Su seronok uh, lah dengar. <laughs> uh, boleh tak? Tuan Puan tinggalkan komen ha, Jadi nanti Cik Su bolehlah lagi Kongsikan video-video uh, Tips-tips -video, uh, uh, Muka Cik Su, ha, sebenarnya muka Cik Su Tak penting, tapi macam mana uh, Kita nak guna online marketing ni dengan Happy, sebab kita kena buat dengan Happy, barulah uh, kebahagiaan Itu terserlah, walaupun kita Dekat online ha, Kalau macam kita moncong, cubalah Kalau kita moncong, tapi kita update juga Social media kita, uh, orang boleh feel Orang boleh rasa, Dan kalau kita tak ada hati pun maksudnya macam hmm, store je lah Instagram tak lah cik Su cakap apa entah contoh kan ha, pun orang boleh rasa orang masuk pun scroll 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 je kita punya so buat semua benda dengan hati boleh tinggalkan cik Su komen oh, kat sini Coach cakap wow custom matching yes cik Su matching matchingkan tudung dengan uh, jaket jacket ni hanya untuk Kaftan. Mentor Khalid cakap terbaik. Cik Su, thank you so much. Danisha cakap topik terbaik. Topik hari ni Instagram. Kalau Danisha nak belajar, belajar hari Sabtu ni daftar kat Suraya Ali. Kelas Zoom. kena ada laptop, kena ada internet. baru boleh belajar yang teknikal. Belajar 6 jam dengan Cik Su. lepas Cik Su membebel, tuan-puan pula membebel. maksudnya kita akan buat dua hala. dia ada Siapa yang belum pernah menggunakan Zoom, ah, masih dialah kita nak belajar. So, kita boleh buat meeting dengan kita punya team member ataupun kita punya partner atau kita punya supplier menggunakan Zoom. Jangan takut dengan online sebab online ni is just a skill. Dulu-dulu masa orang oh, takut guna apa? Komputer takut rosak kan, mahal kalau nak repair Tapi jangan takut dengan online. Kalau salah kita buat balik. Kalau terdelete kita kita buat balik. Ah, so dia ah, benda boleh boleh buat balik. And, okay. Thank you so much, Sharifah Zurina. Uh, so, Danisha cakap saya akan daftar. Daftar dekat www.eusahawan Ajak kawan ramai-ramai. Dia free sebab government baru je. Before this, kena ajar depan-depan. Lepas tu tadi, baru dia buat announcement yang trainer dah boleh ajar online. Tapi, participant pun kena sepenuh hatilah kita tak nak yang separuh-separuh datang, separuh tengah hari dah pergi memasak. Uh, contohnya, maksudnya esok hari Sabtu tu, Hari ni baru selasa. Lama lagi. Masak daripada sekarang. Uh, beku kan? Nanti hari Sabtu nak makan uh, tinggal panaskan je. Uh, sebab ada kelas satu jam dengan Cik Su, so, eh? Rabbi Dualin cakap conference meeting. Yes. Bukan meeting. Uh, Boleh lah conference meeting tapi hari Sabtu ni kita belajar. Kita belajar online. Uh, E-usahawan Uh, dan juga belajar Instagram, Google My Business, belajar Facebook, belajar copywriting 6 jam dengan Cik Su secara percuma bagi yang pertama kali datang. Thank you so much. Semua dah tinggalkan email. Uh, semoga kita berjumpa lagi. Tinggalkan komen yang faham, yang suka, yang nak dengar lagi, nak banyak lagi tips. Dan jumpa malam, pagi esok pukul 11 pagi dan juga malam esok pukul 9 malam untuk topik SEO dan juga blog. Thank you so much. Bye.